اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صدق الله العظيم. الحمد لله، شكر kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, syukur sempat alhamdulillah selamat sampai ke rumah semula. Petang tadi agak jauh perjalanannya buat rawatan, dan alhamdulillah dah selamat sampai. Dan sampai pun dekat pukul 9 tadi tuan-tuan baru sampai rumah. Siap semua sekali dah tu, dengan makan pun semua sekali. Sampai dekat pukul 9 baru sampai rumah. Jadinya tadi alhamdulillah buat rawatan. Dan makcik yang berumur, pesakit yang berumur lebih kurang dalam 80 lebih, 84 ke 88, lebih kurang lagu tu lah tuan-tuan. Mana 80 tahun lebih makcik tadi, dah terbaring tuan-tuan, dah terbaring. Alhamdulillah lah, tidak ada apa-apa benda pelik lah. Bukan berkaitan benda-benda pelik, tetapi sakit tua dia lah, sakit tua dia. Dan agak lama sedikit Allah uji keluarga dia, Allah uji anak-anaknya sebenarnya tuan-tuan. Bukan Allah uji makcik tu, Allah uji anak-anaknya. Tengok anak-anak sabar ke tak sabar. Tapi alhamdulillah anak-anak dia sabar tuan-tuan. Anak-anak dia, anak menantu dia sabar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dia kadang-kadang tuan-tuan, orang tua ni tuan-tuan, kita kena belai macam bayi. Memanglah penat, memanglah meletihkan. Tetapi tuan-tuan, rebutlah pahala selagi orang tua kita ada, sementara ada tuan-tuan. Sebab bila dah tak ada, dah tak boleh nak buat dah tuan-tuan, ambil peluang. Ambil peluang. Saya cukup suka bila tengok orang jaga orang sakit tuan-tuan, dan dia sangat bersih. Saya cukup suka tuan-tuan. Macam tadi pun pergi tuan-tuan, bila kita pergi masuk rumah, alhamdulillah bersih tuan-tuan. Bersih dari segi penjagaan dia. Rumah tu biasa lah tuan-tuan. Ada kadang-kadang kita kemas kejap, kesepah balik, kemas kesepah balik, tu biasa tuan-tuan. Tapi dari segi penjagaan orang sakit tuan-tuan, dari segi penjagaan orang sakit, jadi nampaklah tadi, nampak tadi keluarga berusaha untuk supaya mak tu tadi tuan-tuan selesa. Mak tadi selesa, dan kita masuk pun selesa. Masuk macam tak ada orang sakit pun dalam rumah. Itu paling mudah kalau kita nak tengok tuan-tuan. Nak tengok family yang anak yang okey, yang boleh jaga mak tuan-tuan. Biasanya tuan-tuan, kita masuk rumah tak rasa macam ada orang sakit. Sepah sikit-sikit tu biasa tuan-tuan, tu biasa. Tetapi orang sakit, perhatian kepada orang sakit tu sendiri tuan-tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi Puan Kamariah Morat. Terima kasih kepada yang memberi salam tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, dari segi penjagaan, penjagaan orang sakit tu sendiri tuan-tuan, saya selalu tengok tuan-tuan. Kadang-kadang kita masuk, kita tak cakap apa-apa pun. Rumah dia kotor ke, rumah dia selerak ke, rumah dia tak susun ke, pesakit ke, kita tak cakap tuan-tuan. Tapi memberi pengajaran lah, memberi pengajaran kepada kita tuan-tuan. Bila kita tengok, kita dah boleh agak macam mana dia jaga, kita boleh agak terus tuan-tuan. Tapi tadi alhamdulillah tuan-tuan, alhamdulillah tadi tu jaga elok tuan-tuan. Kita masuk rumah tak macam ada orang sakit. Saya rasa tuan-tuan dan tuan-tuan dan puan-puan pun faham. Masuk rumah macam tak ada orang sakit, maknanya tidak ada bau-bau yang kurang menyenangkan, tak ada. Mak dia tak katil elok tuan-tuan. Ada setengah orang tua, ada setengah sakit, dia tak mau duduk tak katil tuan-tuan. Dia tak mau. Kadang-kadang dia nak duduk di bawah. Walaupun duduk di bawah, walaupun duduk atas katil, tetapi bukan itu. Yang penting ialah penjagaan dia. Penjagaan. Walaupun dia pakai lampin, pakai buang, pakai pampers lah tuan-tuan. Pakai pampers tuan-tuan.
Tuan-tuan kena cek selalu. Ha, kena cek lah. Dalam 2-3 jam sekali cek. Sejam 2 cek, tuan-tuan. Macam kita jaga bayi lah. Macam kita jaga bayi, tuan-tuan. Sehari berkali-kali kita tukar. Begitu juga dengan orang tua. Tetapi kadang-kadang kita jaga bayi tak macam orang tua, tuan-tuan. Bayi kita tukar sampai berkali-kali. Tapi orang tua, kadang-kadang kita pakaikan sekali saja, tuan-tuan. Ini pernah, bukan yang tadi. Tadi okey, tuan-tuan. Tadi okey. Ada pernah-pernah tempat-tempat lain, tuan-tuan. Lama-lama dulu, tuan-tuan, yang saya jumpa, tuan-tuan. Sekarang sampai saya tanya, pampers ni, pampers bila? Dia kata, oh, Ustaz, pagi tadi punya tu, Ustaz. Pagi tadi. Saya datang buat rawatan rumah dia, tuan-tuan. Dah dekat waktu asar. Pukul 4. Pukul 4 petang. Pampers dulu pagi tadi. Jadi, tuan-tuan, bila kita masuk rumah saja, kita dah ada rasa kurang selesa. Sebab apa? Bau dia, tuan-tuan. Bau. Tak salah mak, tuan-tuan. Tak salah orang sakit. Tak salah dia, tuan-tuan. Dia memang dah tak sedar dah. Dah memang tak boleh nak kontrol. Jadi, yang jaga kena alert, tuan-tuan. Yang jaga tolong alert dengan benda-benda ni, tuan-tuan. Saya tak cakap, tuan-tuan. Kita tak cakap. Tapi cuma itu hari saya ada pernah tanya lah, tuan-tuan. Sebab bau dia tu menusuk sangat, tuan-tuan. Bau dia. Bau hancing lah, tuan-tuan. Bau hancing, bau hancing. Jadi, pampers pun kita nampak. Yang pakai kain nampak besar. Macam-macam baby, tuan-tuan. Baby. Bila pampers kita tak tukar lama, tuan-tuan. Kan penuh dengan air kencing. Cuma air kencing bayi ni tidaklah sehancing air kencing orang dewasa, tuan-tuan. Jadi, biasa saya akan tanya. Nak balik, biasa saya akan pesan lah. Kak, nanti jangan biarkan lama pampersnya. Takut. Kita tak adalah kita kata berbau. Kita kata bimbang nanti naik, ruam. Nanti naik ruam. Kalau naik ruam, nanti dia akan nak garu. Ataupun dia akan gatal. Bila gatal, dia akan garu. Bila garu, dia akan luka. Bila luka, lambat sembuh, tuan-tuan. Nah, itu punca dia. Kadang-kadang yang punca luka, tuan-tuan, sebab dia dah naik ruam, tuan-tuan. Nah, sebab tu kadang-kadang saya cakap, Kak, jangan biarkan lama sangat pampers tu. Kadang-kadang kencing tu panas, boleh naik ruam. Naik ruam pada badan. Dalam sehari, mesti tukar. Paling-paling tidak, 2 kali mesti tukar. Wajib dah, tuan-tuan, 2 kali. Bukan satu tu pakai sehari dari pagi sampai petang, tuan-tuan. Kita pun tidak akan selesa, tuan-tuan. Mana ada kita pakai pakaian yang kita pakai, tuan-tuan, kalau kita dah buat kerja lasak, tuan-tuan. Kerja lasak, kita pakai daripada pagi sampai petang, tuan-tuan. Tak pernah, tuan-tuan. Kecuali kalau memang kita tempat kerja, tak boleh buat apa lah, tuan-tuan. Tempat kerja itu pun, tuan-tuan, saya pernah jumpa ada kakak-kakak tempat kerja dulu, tuan-tuan. Dia siap spare pakaian dia, tuan-tuan. Sebab bila dia buat kerja agak berat sedikit, nanti waktu zuhur, waktu rehat, tuan-tuan, dia akan mandi. Dia akan mandi. Pejabat-pejabat kan ada bilik air, ada tandas, tuan-tuan. Tandas tu ada, kadang-kadang ada siap bilik air lagi, tuan-tuan. Boleh mandi. Jadi dia mandi, dia tukar pakaian, tuan-tuan. Perasan lah, Kak, pergi tadi pakai lain. Dah tukar dah, katanya, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, nama-nama muslimat, rahmat Allah sekalian. Mana dia jaga kebersihan. Jadi, alhamdulillah, tadi sakit tadi okey lah, tuan-tuan. Tidak ada apa-apa. Dan keluar dah tadi, dah orang balik kerja, tuan-tuan, petang, lewat petang dah, tuan-tuan, daripada pasir gudang ke jam sekejap. Dan sempatlah saya berjemaah maghrib. Berjemaah maghrib tadi di Pekan Simpan Renggam. Saya keluar daripada tol, saya cuba untuk solat secara berjemaah. Jadi saya keluar daripada tol, tuan-tuan, saya keluar daripada tol, pergi masuk jalan kampung supaya dapat solat berjemaah, tuan-tuan. Alhamdulillah lah sempat tadi. Maghrib tadi di Simpan Renggam. Lalu terus balik ke sini. Alhamdulillah. Malam ni sempat bersiaran. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Semalam kita cerita bab badi. Semalam kita cerita bab badi. Dan hari ni kita akan masuk satu tajuk yang baru. Iaitu berkenaan dengan air ruqyah. Berkenaan dengan cara buat air. Kita selalu pergi pusat-pusat rawatan untuk dapatkan air. Untuk beli air lah, ataupun kita dapatkan air tersebut untuk kegunaan sama ada. Untuk kegunaan sendiri ataupun untuk kegunaan family. Jadi tuan-tuan, malam ni apa yang ayat yang kita boleh baca? Apa benda yang kita boleh baca? Apa ayat-ayat yang kita boleh baca untuk kita buat air, tuan-tuan? Buat air untuk kita minum.
Ini secara ringkas inilah tuan-tuan. Dan kalau ke pusat rawatan tu tuan-tuan, biasanya para pengamal perubatan ni tuan-tuan, dia bacakan dengan banyak tuan-tuan, bukan sedikit. Biasa dia baca banyak tuan-tuan. Ada yang hantar ke sekolah-sekolah tahfiz untuk dibacakan 30 juzuk. 30 juzuk Al-Quran untuk dibacakan pada air tu tadi tuan-tuan. Dia bukanlah air 30 juzuk tu satu tu semua pure, tidak tuan-tuan. Dia biasanya tuan-tuan, air yang 30 juzuk ni, contohlah tuan-tuan, contoh. Biasanya dia hantarkanlah kata botol besar tuan-tuan, jarang hantar botol-botol kecil, biasa botol-botol besar. Botol besar ni tuan-tuan, katalah kita hantar lebih kurang 20 atau 30 botol tuan-tuan, 20 atau 30 botol. Jadi ketiga 30 botol tadi dibacakan dengan 30 juzuk Al-Quran dengan kaedah tuan-tuan, mungkin satu pelajar seorang dua juzuk. Satu pelajar dua juzuk lebih kurang. Jadi ada 15 orang pelajar. Contoh ada 15 orang pelajar. Jadi dia dah dapat. Dia dah dapat 30 juzuk untuk bacaan Al-Quran. Untuk satu malam ni tuan-tuan. Satu malam. Sekejap tuan-tuan. Bila baca ramai. Baca ramai-ramai tuan-tuan. Okey. Jadi biasanya kalau 15 orang pelajar, dia akan ambil seorang dua juzuk. Kalau 30 pelajar, seorang satu juzuk saja tuan-tuan. Lagi cepat lah. Lagi cepat tuan-tuan. Sebab tu kita biasa dalam masa beberapa bulan, kita akan pergi hantar air tu tadi untuk kegunaan kita. Untuk kegunaan pusat rawatan biasanya tuan-tuan. Dan air ni bila dah dibacakan tuan-tuan, kebiasaannya dibawa balik semula. Dibawa balik dan ditambah dengan ayat-ayat ruqyah. Ayat-ayat ruqyah ni biasanya perawat yang baca sendirilah tuan-tuan. Kebiasaannya perawat yang baca sendiri. Bila sebut ayat-ayat ruqyah tuan-tuan, paling-paling tidak dia ada 30 ayat ataupun 33 ayat ataupun lebih. Biasanya lebih tuan-tuan, biasanya lebih. Biasa dibacakan pada ayat tu tadi ialah ayat-ayat pelbagai. Keseluruhan ayat ruqyah tu dibacakan tuan-tuan. Tak kira berkaitan sihir ke, berkaitan saka ke, berkaitan pelalau ke, berkaitan rezeki ke, berkaitan anak nakal ke, semua kita bacakan dan dibacakan pada ayat tersebut. Tuan-tuan, sebenarnya benda ni kita boleh buat sendiri pun tuan-tuan. Boleh buat sendiri. Kalau tuan-tuan bangun tahajud malam, buat solat hajat, baca bacaan tu agak kuat sedikit, buka ayat tu. Yang air tu tadi tuan-tuan, yang kita ruqyahkan tu tadi, sama tuan-tuan. Bila kita bacakan doa, bacakan ayat-ayat Quran, baca kuat-kuat sedikit. Bila kita baca kuat-kuat, iaitu gelombang, gelombang bacaan Al-Quran tu tadi tuan-tuan, dia akan masuk ke dalam air, pergi ke dalam air tuan-tuan. Yang menyebabkan air tu dia akan berubah, molekul air dia akan berubah tuan-tuan. Molekul air ni dia berbeza tuan-tuan, berbeza. Tapi yang paling cantik sekali ialah molekul air, molekul air yang dibacakan dengan ayat-ayat Al-Quran sangat cantik tuan-tuan. Molekul air dia. Ha, itulah yang dikatakan sebagai air-air ruqyah. Cuma pada malam ini, saya nak bagi tahu yang kaedah yang kita boleh buat sendiri, yang bacaan-bacaannya pastikan kita ni mahirlah sedikit bacaan Al-Quran. Yang penting kita boleh baca sedikit Al-Quran lah, mengenal Al-Quran. Kalau tak mengenal Al-Quran tak boleh juga tuan-tuan. Kita kena mengenal Al-Quran. Bila kita mengenal Al-Quran, mudah untuk kita baca ayat-ayat Al-Quran. Paling mudah tuan-tuan, kalau tuan-tuan rajin, buat sehari satu juzuk. Sebulan cukuplah 30 juzuk tuan-tuan. Ayat yang sama. Sebab tu kalau kita tengok antara kaedah untuk buat rawatan orang yang ada masalah perangai buruk tuan-tuan. Orang yang ada masalah perangai buruk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan Surihati atau Ma'ara. AKA Ma'ara. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin-muslimat rahmat Allah sekalian, untuk rawatan orang yang bermasalah penyakit ataupun perangai yang buruk, perangai yang tak elok tuan-tuan. Contoh macam dia peminum arak, dia suka minum arak, dia suka berjudi, dia suka isap dadah tuan-tuan, dadah ataupun drug, dan juga perangai-perangai buruk, suka buat benda maksiat, suka perempuan tuan-tuan, dia ada kaedah rawatan dia. Antara kaedah rawatan dia tuan-tuan, dia memakan masa tempoh yang agak panjang sedikit. Ini dalam perubatan lah tuan-tuan. Dalam perubatan yang saya cerita ni ialah dalam konteks perubatan. Mungkin berbeza dengan konteks-konteks yang lain, dalam keadaan-keadaan yang lain. Namun dalam konteks perubatan, ini yang biasa pusat-pusat rawatan atau pengamal perubatan akan buat kepada orang yang berperangai buruk. Iaitu antaranya diguna pakai air. Tuan-tuan lah air. Air yang tahu benda paling mudah nak dapat lah tuan-tuan. Benda paling mudah nak dapat. Cuma untuk rawatan yang orang berperangai buruk tuan-tuan, dia selain daripada air minuman, kita kena sediakan untuk air mandian. Cuma air mandian ni, kita boleh guna air paip biasa. Boleh guna air paip biasa.
Namun yang paling bagus lagi tuan-tuan ialah dengan menggunakan air hujan yang ditadah. Air hujan yang ditadah tanpa menggunakan, tanpa kena bumbung. Tanpa kena, mana tadahan direct tuan-tuan. Tadahan direct di tengah padang ataupun tempat kawasan yang lapang, yang tidak ada pokok, yang tidak ada bumbung rumah. Jadi dipasang besin, letak besin yang besar dan letak di atas meja ke atau pangkin ke atau pusi. Dia tak boleh letak atas tanah tuan-tuan. Letak atas tanah nanti dia akan mercik. Dia akan mercik masuk. Biasa kita kan tak ada. Sekarang kalau di Batu Pahat, alhamdulillah dah musim hujan. Dah hujan dah tuan-tuan. Panas hujan, panas hujan dah. Tak macam beberapa minggu lepas. Beberapa minggu lepas panas. Tapi ini dah mula hujan sedikit. Ha, kalau masa sekarang ni kalau nak tadah, sangat bagus lah tuan-tuan. Sangat bagus. Tadah lah tak kira lah. Kadang-kadang orang kata nak malam Jumaat. Tak semestinya malam Jumaat. Yang penting air hujan. Yang penting air hujan tuan-tuan. Air hujan yang kita nak. Kalau tak ada air hujan, guna air pipe biasa pun boleh. Okey, dua jenis air, satu air untuk mandi, satu air untuk minum, tuan-tuan. Okey, kebiasaannya bagi ini untuk rawatan orang yang berperangai buruk, tuan-tuan. Orang yang berperangai buruk, termasuklah judi, termasuklah agak dan pelbagai lagi lah, tuan-tuan. Okey, dengan kaedah bacaan dia, tuan-tuan, bacaan dia pun agak banyak, tuan-tuan, agak banyak. Dalam satu-satu ayat tu perlu diulang antara 7 sehingga ke 70 kali. Dalam satu-satu ayat, contoh Fatihah 7 kali, Ayatul Kursi 7 kali. Ini saya buat contoh. Dan contoh lagi, dia kena baca beberapa ayat yang lain, kena baca sebanyak 70 kali. Sekali baca, sekali baca lah tuan-tuan. Dicampurkan keseluruhannya beberapa ayat tadi dibaca. Dan benda ni dibacakan, air yang untuk diminum tadi dan untuk dimandi tadi, dibacakan selama 40 hari. Contoh dia. Contoh yang boleh saya buat, dibacakan selama 40 hari. Air itu tidak diguna. Tak diguna. Kita baca ayat yang sama setiap hari selama 40 hari, tuan-tuan. Selepas pada 40 hari, baru kita gunakan air tersebut. Sama ada sebagai minuman ataupun sebagai mandian, tuan-tuan. Ini, tuan-tuan, yang kaedah rawatan yang berkaitan dengan orang yang berperangai buruk, tuan-tuan. Itu antara kaedah dia, tuan-tuan. Antara kaedahnya. Cuma saya tak nak bincang yang tu dulu. Yang tu nanti. Yang tu nanti apa ayat kita kena baca. Apa benda yang kita boleh buat, tuan-tuan. Okey, pada malam ini kita nak bincang bagaimana untuk buat air ruqyah. Bagaimana untuk kita buat air syifa. Orang kata air syifa, air ruqyah, air penawar. Apa-apalah, tuan-tuan. Cuma sebenarnya bila sebut penawar tu tak boleh pun, tuan-tuan. Perkataan penawar tu tak boleh guna pun. Air syifa. Syifa tu bahasa Arab dan bahasa Melayu dia penawar juga, tuan-tuan. Air syifa, air penyembuh, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, kita boleh guna air minuman biasa pun tak apa. Letak nama perempuan sendiri boleh, air apa tuan-tuan, untuk jadikan minuman. Okay, itu dari segi undang-undang lah tuan-tuan. Cuma apa yang perlu kita buat, apa yang perlu kita baca tuan-tuan kepada air tersebut. Dia banyak tuan-tuan, banyak yang kita perlu bacakan, dan ini antara yang wajib kita bacakan tuan-tuan. Dalam kita buat perubatan ni tuan, ini antara benda ataupun ayat yang wajib kita baca. Tuan-tuan, yang pertama sekali tuan-tuan, dia air ruqyah ni tuan-tuan, kita guna nanti saya cerita, nanti kita cerita. Ini dari segi penyediaan dia. Okey tuan-tuan. Tuan-tuan boleh guna air mineral boleh. Tuan-tuan nak guna air tapis boleh. Nak guna air gunung pun boleh. Jadi yang boleh buat minum. Untuk dijadikan air ruqyah ni kebanyakannya kita buat untuk minuman. Selain dijadikan sebagai air mandian. Tapi lebih kepada minuman lah tuan-tuan. Lebih kepada minuman. Tuan-tuan boleh sediakan apa-apa jua jenis air lah. Kalau saya paling mudah kita pergi kedai. Dapatkan air mineral water. Dan cari air mineral water. Kalau drinking water tu saya tak syorkan sangat. Drinking water saya tak syorkan sangat. Cari mineral water. Mineral water tuan-tuan. Ataupun air tapis. Rumah kita ada penapis. Tuan-tuan ada pakai penapis yang canggih-canggih kat rumah tu. Tadah lah. Tadah tuan-tuan. Tak kisahlah air apa tuan-tuan. Apa jenama sekalipun tuan-tuan. Tuan-tuan tadah. Kemudian buat. Kaedah buat dia begini tuan-tuan. Biasanya untuk kita buat air ruqyah ni tuan-tuan. Yang pertama sekali kita dalam keadaan beruduk. Kita mesti dalam keadaan beruduk tuan-tuan. Dan nak dibacakan tu tadi. Bukan dalam keadaan tempat yang terbuka. Baca tempat yang tertutup sedikit. Dalam bilik. Pastikan tidak ada gangguan lah. Pastikan anak-anak kita tak ganggu tuan-tuan. Sebab bila anak kita ganggu nanti susah tuan-tuan. Susah. Saya kalau bilik untuk buat air tu. Saya ada satu bilik khusus tuan-tuan. Saya buat satu bilik khusus untuk buat air.
Dalam itulah saya mengaji, dalam itulah saya duduk baca ayat ruqyah, dalam itu juga lah kadang-kadang saya semayang, semayang hajat apa semua tuan, dalam itu. Saya ada tangki besar tuan-tuan, tangki besar air tadi tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan muslimin-muslimat dirahmati Allah sekalian. Okey. Dan bila kita dah siap semua tu tadi tuan-tuan, bagusnya tuan-tuan kalau tuan-tuan dalam keadaan wuduk lah, kalau boleh pastikan dalam keadaan wuduk. Dan juga selain daripada wuduk tuan-tuan, kalau boleh nak buat tu tadi, jangan buat waktu yang dilarang sembahyang. Buat dalam keadaan yang kita boleh sembahyang, sembahyang sunat hajat tuan-tuan, sembahyang hajat, solat hajat. Untuk solat hajat kena solat bukan waktu-waktu dilarang lah tuan-tuan, bukan waktu dilarang. Jadi cari waktu-waktu itu tuan-tuan duduk dan buat air itu tadi. Dan buat bukan sehari lah tuan-tuan, bukan sekali buat. Cuma dalam sekali buat tu kadang-kadang mengambil masa kadang sejam hingga kedua jam. Kita perlu duduk, kita perlu duduk tuan-tuan. Ini ayat-ayat yang asas lah tuan-tuan, ayat-ayat asas untuk kita bacakan kepada air, dijadikan sebagai air ruqyah. Paling bagus tuan-tuan kalau tuan-tuan ada anak-anak di sekolah tahfiz, bawalah, bawa air-air tu tadi pergi ke sekolah-sekolah tahfiz tu. Kalau dia orang ada majlis, biasanya tuan-tuan dia orang akan tak selalu untuk dia orang buat majlis bacaan Quran untuk 30 juzuk tuan-tuan, melainkan atas permintaan lah, atas permintaan tuan-tuan sediakanlah sedikit makan minum depa tuan-tuan. Kalau ada rezeki lebih bagilah sedikit depa, duit poket depa tuan-tuan. Kalau ada rezeki lebih, kalau tak ada, biasa mereka sedia makanan pun dah okey dah tuan-tuan. Sediakan makanan sedap lah. Jangan bagi yang biasa-biasa mereka makan kat tahfiz. Bagi yang sedap-sedap sikit tuan-tuan. Yang lain daripada yang lain. Contoh sediakan sate ke. 1000 cucuk sate. Ya seronok sedikit budak-budak tu nak baca tuan-tuan. Semangatnya lebih sedikit. Tak pun sediakanlah sambil-sambil kita bersedekah tuan-tuan. Sambil-sambil kita bersedekah. Sambil-sambil minta tolong pada dia orang untuk bacakan. Kita nak baca sendiri mungkin lambat. Jadi minta tolong dia orang bacakan. Jadi dalam satu malam dah siap dah tuan-tuan. Dalam satu malam dah boleh siap ayat 30 juzuk. Okey tuan-tuan dan puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Kalau ada ayat 30 juzuk pun bagus, tapi kalau tak ada, ini ayat-ayat yang kita boleh bacakan kepada ayat yang kita buat. Ayat yang kita nak buat tadi. Okey, pertama sembahyang hajat dulu tuan-tuan. Sembahyang hajat. Lepas sembahyang hajat dalam masih dalam keadaan wuduk, terus tuan-tuan puan zikirkan yang pertama suratul Fatihah. Yang pertama sekali Ummul Kitab, Ummul Kitab, surah Al-Ham atau suratul Fatihah tuan-tuan. Okey, bacakan suratul Fatihah tu tuan-tuan. Yang pertama sekali. Okey, paling kurang sekali lah tuan-tuan. Paling kurang sekali. Tuan-tuan nak buat lebih ia terpulang. Tapi paling kurang sekali. Kemudian ayatul kursi. Ayatul kursi tuan-tuan. Fatihah, ayat kursi. Yang ketiga selawat. Selawat kepada Nabi. Tuan-tuan nak selawat apa pun boleh. Apa-apa selawat pun boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Contoh. Ataupun tuan-tuan nak buat selawat syifa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulub dawaiha wa afatil abdani wa shifaiha wa nuril absar radhiyallahu ala alihi wa sahbihi barik wasallim. Atau tuan-tuan orang Johor, kalau orang Johor dia hafal ni tuan-tuan. Kalau negeri lain mungkin ada hafal, bagi perawat biasa hafalah tuan-tuan, tapi di yang selain dari perawat jarang hafal, iaitu selawat tafrijiah. Allahumma salli salatan kamilah ilal akhir tuan-tuan. Itu selawat kamilah atau selawat tafrijiah. Okey. Yang penting Fatihah, ayat kursi, selawat tuan-tuan. Tiga. Okey, dan apa lagi? Tambahan-tambahan, surah-surah tambahan, ayat-ayat tambahan. Okey, tiga kul. Tiga kul al-muawwizat tuan-tuan, al-muawwizat. Kemudian boleh tambah dengan 6 ayat-ayat syifa. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin wa yashfi sudura qaumin mu'minin yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin nas wa idza maridtu fa huwa yashfin
Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa'. Ada 6. Ada 6 ayat-ayat syifa' tuan-tuan. Tuan-tuan baca ke 6-6 ayat syifa'. Paling kurang sekali. Paling malah tuan-tuan. Malah-malah baca sekali. Okey, seterusnya sambung dengan ini kalau rajin. Tuan-tuan baca suratul Baqarah. Kalau tuan-tuan rajin. Kalau tuan-tuan tak rajin, baca 5 ayat pertama suratul Baqarah dan 3 ayat terakhir suratul Baqarah. 5 ayat pertama suratul Baqarah, 3 ayat terakhir suratul Baqarah. Tuan-tuan boleh baca. Kalau malas nak baca suratul Baqarah tuan-tuan, panjang lah, panjang sikit beberapa juzuk. Jadi tuan-tuan boleh baca, buat pilihan. Terpulang pada tuan-tuan dan puan. Kita boleh pilih yang betul benda tu. Okey, surah Yasin, surah Yasin kena habislah. Surah Al-Mulk kena habis, surah Al-Waqi'ah kena habis, surah Al-Jin. Itu antara dia antaralah. Surah Yasin, surah Al-Mulk, surah Al-Waqi'ah dan surah Al-Jin. Dan dia boleh ditambah bacaan-bacaan yang lain. Bacaan-bacaan lain kita boleh tambah tuan-tuan, boleh tambah sendiri. Itu bergantung pada tuan-tuan dan puan sendirilah. Tuan-tuan nak tambah ayat apa, ya silakan. Tambah sendiri pun boleh, tidak ada masalah. Jadi itulah antara ayat yang kita baca, ayat yang kita ruqyah. Ini tak termasuk ayat ruqyah tuan-tuan. Tak termasuk ayat ruqyah. Saya biasa dari segi penyediaan air tuan-tuan, saya akan ambil masa sehari. Yang 30 juzuk tu lain. Yang 30 juzuk tu lain tuan-tuan. Tetapi untuk kita ruqyah sahaja tuan-tuan, ambil masa sehari. Sehari tu bukanlah sehari suntuk dok tuan-tuan. Daripada pukul 10, kadang pukul 9 sampai pukul 11 atau pukul 11 atau pukul 12 kita rehat sekejap kan, pukul 3 kan sampai pukul 4 rehat sekejap. Ah gitu kan. Saya bacakan zikir-zikir apa yang patutlah. Kebiasaannya ayat ruqyah tu dibaca berulang-ulang kali tuan-tuan. Ayat ruqyah dibaca sepintas satu sampai habis, aku nak ulang lagi. Berkali-kalilah tuan-tuan. Ayat ruqyah tu dibaca kepada air yang kita sediakan. Air yang kita dah buat siap tuan-tuan. Kalau air saya tu dia botol besar tuan-tuan, botol besar. Botol sebesar 5 liter, 5 liter tuan-tuan. Botol besar 5 liter, kalau di sebelah Bandar Jaya dengan Mak Ara boleh dapat, sebelah Bandar Jaya di Batu Pahat lah. Batu Pahat dengan Mak Ara boleh dapat. Kalau di Seri Sulon dengan kedai Cik Guan. Kedai Cik Guan, kedai makan Cik Guan tu ada ada. Itu antara ejen saya lah tuan-tuan, antara ejen saya buat masa sekarang ni. Cuma minyak hantu masih belum boleh keluar tuan-tuan. Masih belum boleh belum keluar. Saya cukup sabarlah. Sabar tuan-tuan, sabar tunggu untuk keluarkan minyak hantu. Sebab itulah saya pun tak wawarkan lagi. Nanti kalau dah betul-betul benda tu dah ni, baru saya bagi tahu dengan tepat tarikh dia tuan-tuan. Minta maaf banyak, agak lewat sedikit, agak terlewat sedikit tuan-tuan. Dari segi production, dari segi pengeluaran agak terlewat. Tapi itu antara yang boleh dapat lah air. Cuma air kat Mak Ara saya rasa mungkin dah habis. Saya tak sempat hantar lagi. Kalau di kedai Cik Guan di Seri Sulung mungkin dah ada. Ini saya cerita yang dekat-dekat dengan saya lah. Air kita tak boleh nak post jauh tuan-tuan. Air tak boleh nak post jauh. Air ni saya tumpu kepada untuk Batu Pahat sajalah. Saya tumpu Batu Pahat tuan-tuan. InsyaAllah yang mana dekat-dekat Batu Pahat saya hantar lah. Dekat-dekat Batu Pahat. Ataupun dapatkan dengan ejen-ejen saya lah. Kalau sebelah Parit Sulung, sebelah Seri Sulung ke atas lah, sebelah Seri Sulung ataupun Semerah ke tuan-tuan, boleh dapatkan dengan Cik Guan. Cik Guan di kedai makan Cik Guan di Seri Sulung tuan-tuan lah, di Seri Sulung. Kalau sebelah sana, sebelah Bandang Jaya, naik ke atas sana tuan-tuan, Batu dua setengah tu kubur. Dan sebelah atas sana boleh dapatkan dengan Mak Ara di Bandang Jaya. Okey tuan-tuan, itu antara dia lah. Antaranya, dan ini apa yang selalu kita buat. Dan inilah yang saya selalu bacakan tuan-tuan. Terutamanya surah-surah dan adalah lagi tambahan-tambahan ayat. Jadi kalau tuan-tuan nak buat sendiri, itu ayat yang perlu tuan-tuan dan puan baca. Ayat-ayat itulah yang tuan-tuan dan puan boleh baca sendiri yang tu tuan-tuan. Mudah-mudahan dengan bacaan tersebut, kadang-kadang bila kita minta ikhlas dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Air yang kita minum kosong tu lain. Tapi kalau tuan-tuan ada air zam-zam, baca selawat saja dah sudah memadai dah tuan-tuan. Kalau ada air zam-zam, sekadar baca selawat saja pun sudah memadai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Boleh minum direct terus tuan-tuan. Kalau di KL buat masa sekarang, saya tidak ada ejen. Masa sekarang ni untuk air lah. Untuk air, kita tidak ada ejen di KL.
Tapi kalau Puan Salma nak jadi ejen saya, bolehlah. Saya boleh tolong hantarkan. Saya boleh tolong hantarkan. Tapi jangan ambil 2-3 botol lah. Ambil 2 botol. Sebab ni sekarang ni saya tak boleh nak rentas sangat negeri lagi. Biasanya saya, kalau saya naik buat rawatan di KL, saya akan maklumkan, saya akan offer kepada kawan-kawan yang ada dalam kawan-kawan yang ada dalam WhatsApp saya, tuan-tuan. Saya akan offer, ada nak air tak? Nak air saya akan bawa sekalilah, tuan-tuan. Jadi bila sekali naik, kadang-kadang saya bawa 20 botol, tuan-tuan, 30 botol. Tengok, bergantunglah, bergantung kapasiti kawan-kawan order. Saya hantar terus lah, tuan-tuan. Saya hantar terus kebiasaannya. Jadi tuan-tuan, buat masa sekarang ni, kalau air, kalau di KL, tidak ada lagi. Saya hanya tumpu di belah Batu Pahat sajalah. Buat masa sekarang ni, saya tumpu Batu Pahat, tuan-tuan. Kalau belah luar atau atas permintaan, saya mungkin saya akan pergi hantar lah, tuan-tuan. Saya akan hantar. Kalau tuan-tuan apa mungkin ada berminat untuk jadi ejen, nanti kita bincang untuk air. Tapi saya, air tu benda susah sikit nak bawa, tuan-tuan. Sebab saya bukan botol kecil, tuan-tuan. Bukan botol kecil. Saya punya botol semua saiz 5 liter. Semua besar-besar. Sebab dulu saya pernah buat 1.5 liter, tuan-tuan. 1.5 liter tu orang komplain. Cakap, ustaz sikit sangat. 3 hari. Tak sampai 3 hari. 2 hari. Kadang sehari dah habis dah. Saya kata, tak apa. Nanti saya besarkan. Sebab tu saya besarkan sehingga 5 liter, tuan-tuan. Sehingga 5 liter besar dia. Jadi banyak sikit lah orang minum. Tapi tu pun ada juga. Oh, besar. Besaran, ustaz. Habis ke? Janganlah sehari, tuan-tuan. Sehari memang tak habis lah, tuan-tuan. Sebab air ruqyah, tuan-tuan, bagusnya boleh kita minum hari-hari. Minum sikit-sikit. Tapi kalau tuan-tuan ada air zam-zam, lagi bagus, tuan-tuan. Ada air zam-zam, lagi bagus, tuan-tuan. Boleh minum air zam-zam, tuan-tuan. Ada kurma. Ni kita dekat dengan bulan Ramadan, tuan-tuan. Dekat bulan Ramadan ni, banyak ni kurma, tuan-tuan. Kurma dah, dah mula banyak. Yang paling bagus ialah ajwa lah, tuan-tuan. Kurma ajwa. Cuma kurma ajwa ni mahal. Mahal daripada biasa. Kebiasaannya kalau mungkin harga di antara 80 sehingga 150 sekilo, tuan-tuan. RM80 sehingga ke RM150 sekilogram. Dia mahal. Tidak seperti mana yang kurma-kurma biasa dalam kotak baru RM15, ada RM10 ada, tuan-tuan. Cuma kalau kurma tuan yang sedap, ambil yang keras-keras sedikit. Yang keras-keras bila kita gerak-gerak kita gigit, kan. Yang tu, tuan-tuan. Sebab kalau yang dah lembek sangat tu tak sedap, tuan-tuan. Yang lembek sangat tu tak sedap. Kalau saya lah, tapi ada setengah orang mungkin suka. Kalau saya, saya suka yang gerah-gerah. Saya kalau ke umrah, tuan-tuan. Kalau umrah, seronoknya ni dekat musim Ramadan, tuan-tuan. Musim Ramadan ni kurma sangat banyak, tuan-tuan. Kurma muda. Kurma masak. Bukan kurma yang kering. Kurma segar, tuan-tuan. Kurma segar, tuan-tuan. Yang paling banyak sekali ialah bila datang bulan Ramadan. Sebab kurma ni dia perlu masak dengan cuaca yang sangat panas. Cuaca yang panas. Bila cuaca panas, baru kurma tu boleh masak cantik, tuan-tuan. Nah, jadi dia masak sebelum dia lembek, tuan-tuan. Oh, yang tu yang sedap. Kadang-kadang warna merah atau kuning, tuan-tuan. Sedap, tuan-tuan. Kadang-kadang kalau dia kurang masak, dia rasa kelat-kelat sedikit, tuan-tuan. Saya kalau ke umrah, memang saya akan dapatkan tu, tuan-tuan. Cuma kalau bulan-bulan lain tu ada, tapi tak banyak stok lah. Tak seperti mana bulan Ramadan. Kalau bulan Ramadan, sangat banyak, tuan-tuan, kurma tu tadi. Kurma ataupun tamar, tuan-tuan. Sedap, tuan-tuan. Sedap. Kurma segar tu sangat sedap, tuan-tuan. Saya kalau saya pergi umrah, tuan-tuan, kadang-kadang saya berbalik jugalah. Tu pun bila sampai sini, dah tak berapa nak fresh sangat, tuan-tuan. Dah tak apa nak fresh sangat seperti yang duduk di sana. Duduk di sana tu memang sedap, tuan-tuan. Air zam-zam yang ceritalah, tuan-tuan. Air zam-zam jangan cerita betapa sedapnya tentang air zam-zam tu. Allahu Akbar. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang ketahui dia, tuan-tuan. Betapa lazatnya air zam-zam. Air zam-zam ni dia bukan sekadar menghilangkan dahaga, malahan dia mengenyangkan perut kita, tuan-tuan. Air zam-zam. Sebab tu kalau duduk di Mekah kadang-kadang tak lapar, tuan-tuan. Rasa tak lapar. Kalau kita rajin rasa nak lapar, dia pergilah minum air zam-zam. Tak ambil air zam-zam direct. Direct terus daripada tung-tung yang mereka sediakan, tuan-tuan. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Okey. Yang ni dah mula putus-putus dah, dah mula putus-putus. Yang ni saya tak pastilah macam mana dia okey tak jalannya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh bagi sahabat-sahabat yang beri salam. Cuma Puan Salma, Puan Salma kalau tidak ada air tu mungkin boleh jadi ejen untuk minyak saya rasa. Nantilah, sebab minyak tu benda kecil je. Senang, senang untuk kita bawa dan senang untuk kita jual lah, tuan-tuan. Mudah-mudahan, mudah-mudahan insyaAllah. Saya tak berani nak sebut dah tarikh. Tadi saya kata awal bulan 3 bila saya telefon kawan-kawan yang buat benda tu tadi. Dia kata Allah Akbar. Tuan-tuan. Jadi ada beberapa bahan dalam minyak tadi yang saya guna pakai, tuan-tuan.
antaranya ialah serbuk kayu kuning hitam dan juga yang lain-lain lah tuan. Yang lain-lain banyak lagi bahan-bahan kita gunakan tuan. Berangin sedikit, minyak tu diberangin sedikit dan bau dia sedap. Bau dia sedap tuan. Okey tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Cukup dululah setakat tu malam ni tuan-tuan. Badan pun letih sebenarnya, tapi saya cuba juga untuk bersiaran sebab kita dah janji 9:30. Jadi saya akan cuba tunaikan juga sebab nanti malam besok saya ada kuliah. Malam besok saya dah ada kuliah lagi dan malam besok tengok mungkin sempat kot, mungkin sempat. Mudah-mudahan tidak ada aktiviti selepas kuliah. Sebab biasa kalau ada aktiviti lepas kuliah tu yang jadi lama sedikit. Kalau tak ada aktiviti lepas kuliah, sebab sekarang kuliah hanya boleh buat 45 minit. Paling lama. Paling lama 45 minit saja tuan-tuan. Jadi sempatlah. Sempat kita akan berhenti pada minit. Pukul 9 dah habis dah tuan-tuan. Pukul 9 dah habis semayang lah maksudnya. Pukul 9 dah habis semayang, sempatlah saya balik ke rumah untuk saya buat live. Untuk berjumpa dengan tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Cukup dulu setakat itu pada malam ni. Nanti kita cerita lagi dalam bidang perubatan ni tuan-tuan. Bidang perubatan ni luas dah tuan-tuan. Yang saya ceritakan ni tuan-tuan terlampau sedikit. Terlampau sedikit saja. Hanya mungkin di hujung kuku pun tak ada kot tuan-tuan. Okey, nanti kita cuba tengok lagi apa yang boleh saya kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan untuk kita sama-sama pelajari, untuk sama-sama kita ulang kaji berkenaan dengan perubatan. Jadi terima kasih pada tuan-tuan yang turut serta bersama dengan saya. Terima kasih pada puan-puan semua. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Sayang anda semua kerana Allah. Mudah-mudahan Allah permudahkan segala urusan kita pada malam ini, pada besok hari. Dan mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita sehingga kita boleh bertemu lagi pada jam 7 pagi besok. InsyaAllah mudah-mudahan Allah panjangkan usia saya. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton sekarang ini. Jadi cukup sekat itu, mohon maaf andai terkasar bahasa, tersalah cakap, terlepas kata. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kurang itu daripada kelemahan diri saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.